selamat sejahtera. Sekarang sedang berlangsung majlis penyerahan sijil STPM kepada bekas pelajar tingkatan 6 sesi 2019. Majlis ini bertempat di Dewan Fatimah SMK Tengku. Dan akhir sekali, semasa membuat pilihan, pilihlah yang mana yang kita ada kekuatan dari SPM sehinggalah STP keluar. Okey? Seramai 4 orang. Jadi secara urusannya, grade peraja kita di bawah 2.0 tidak ada. Tidak ada, maksudnya pelajar ini lulus penuh 72, sekurangnya 72 orang dulu. Kalau pelajar mencapai 4 flat ataupun 4.00 PNGK, dan ini merupakan sebahagian besar 20 daripada 72 calon seluruh negeri Terengganu yang mewakili 8 daerah. Satu daerah tersebut telah menyumbang seramai 20 orang. Tahniah. Tanzik bin Ahmad Zahar. Daripada PPU 23, Nur Ashakilin binti Nazuddin. Dan Nur Farah Izzati binti Wan Muhammad, merit 383, 3A dan 1B. Dengan merit 3.84, keputusan 2A dan 2A minus, Fatin Izzati binti Bakari. 2A 2 minus dijemput Chia Choi Wan. Gracias.
diucapkan kepada semua bekas pelajar tingkatan 6 sesi 2019. Mudah-mudahan apa yang dirancang selepas ini menjadi kenyataan. Sekian sahaja daripada saya, Aina Fakirah, melaporkan untuk TMS TV.